Selamat datang ke ZTV Malaysia. Kami di ZTV ingin ucapkan berbanyak ribuan terima kasih kepada anda kerana telah memberikan sokongan kepada kami selama 2 minggu ini. So setakat ni kami ada 2 segmen yang ada di ZTV. Dalam perancangan kami, kami akan buat 5 segmen. Okey, yang anda tahu segmen ulasan filem yang dihostkan oleh saya HD. Okey, saya akan ulas filem-filem yang terbaru, filem lama, filem tak berapa baru, dalam negeri, luar negara, filem Inggeris, filem Cina, filem Melayu, filem Jepun, filem Korea dan macam-macam filem yang ada di Malaysia ini ya. So lepas tu kita ada segmen yang kedua iaitu Reactor. So Reactor ni dihostkan oleh sahabat saya, partner in crime saya iaitu SP. Ni dia SP. Okey, dia akan buat react semua trailer-trailer yang terbaru. Okey, yang baru keluar je automatik dia akan react. Dan dia akan, mungkin dia akan buat react dengan benda lain, tapi masih dalam perbincangan. Ada banyak lagi yang kita boleh besarkan lagi dalam ZTV ini. Okey, kita ada segmen yang ketiga yang bakal ada tak lama nanti, iaitu bincang filem. So bincang filem ini adalah satu topik yang mana kita akan dulu mungkin berbual dalam style podcast, tapi dia bukan podcast. Okey, lebih kurang macam tu, kita akan bawa satu panel kemungkinan. Dan jangan terperanjat, kita ada surprise untuk korang semua. Mungkin dalam kita akan jumpa satu panel yang istimewa lah untuk bincangkan satu topik mengenai Lieutenant Adnan. Kami dalam proses deal dengan dia. So far dia agree nak join kami. Okey, kalau tak ada alam bintang, insyaAllah kami akan datang jemput dia dan kita akan buat surprise untuk anda. Segmen bincang filem Lieutenant Adnan. So lepas tu kita ada satu lagi segmen yang bakal keluar tak lama nanti, iaitu segmen nostalgia filem. So nostalgia filem ni dia kan ada satu panel lah. Panel ni tak lain tak bukan, iaitu abang saya sendiri. Kita akan bawa dia dan kita akan bincang filem-filem lama. Contohnya seperti Spaghetti, Popeye, Star Wars, James Bond, semua filem-filem lama yang era 80-an, 70-an dan 60-an. So kita akan tanya orang-orang yang hidup pada zaman tu, macam mana filem tu boleh jadi legend sampai hari ini, macam mana penerimaan mereka, macam mana perasaan mereka ketika tengok wayang. Okay, so kita ada satu segmen juga lagi yang mungkin saya akan bawa, iaitu segmen bedah filem. So bedah filem ni segmen yang orang kata apa, menarik, yang mana kita akan jemput satu panel dalam bidang profesional. Sebagai contoh, saya akan jemput seorang panel sahabat kami, iaitu seorang pilot, yang mana kami akan suruh dia kupas berkenaan dengan SOP pilot, adakah dia tepat, dia salah, dia betul, yang ada dalam filem. Contohnya macam filem Denzel Washington, Flight, mungkin cerita Tom Hanks, saya tak ingat nama tajuk dia lah, Tom Hanks, ataupun apa-apa yang berkaitan dengan fit dengan kebawa kapal terbang. Mungkin kita akan jemput seorang panel daripada bahagian perubatan, doktor, surgery, dan kita akan bincang tentang, tahu kan dalam filem dia ada banyak pergaduhan, tumbuk, ada yang cedera sana, cedera sini. Jadi kita nak tengok daripada sudut perspektif orang profesional macam doktor ni, dia akan bagi kita adakah filem, adakah kecederaan tu logik ke tak logik mengikut saintifik dan pengalaman dia. So far ini adalah segmen kita akan bawakan kepada anda pada hari satu hari nantilah. So doakan, teruskan beri sokongan kepada kami. Kami harap bahawa satu hari nanti channel ZTV ini akan terus berkembang dan berkembanglah, supaya kami akan bawa entertainment untuk anda yang terbaik. Terus sokong kami. Jangan lupa tekan butang like, subscribe dan butang notification tu yang penting, supaya anda akan dapat update daripada kami. Terima kasih. Assalamualaikum.